Jire. Satu. Lihatkan Jire. Tiga, dua, satu. Squad. Squad. Sedia. Satu. Bergerak ke kanan. Kanan. Sing. Satu, dua, satu. Bergerak ke kiri. Belakang. Pusing. Satu, dua, satu. Menghadap ke belakang. Kiri. Pusing. Satu, dua, satu. Menghadap ke hadapan. Belakang. Pusing. Satu, dua, satu. Keluar. Baris. Satu, dua, satu. Imo, Imo, Imo.